Assalamualaikum. Okey, kali ini saya nak tunjukkan tutorial bagaimana kita nak tanda kerja murid di Telegram. Caranya sangat mudah. Jom saya akan tunjukkan bagaimana kita nak menanda kerja murid. Okey, contoh saya ambil lembaran ini. Okey, sila tekan ada gambar brush di bahagian bawah. Okey, dan kita akan dapat ni. Okey, kegunaan warna-warna ini adalah untuk tukar-tukar warna lah. Okey, baik. Yang penting dekat sini ialah kalau kita tak gunakan stylus pen, kita nak guna tangan saja nak tanda kan. Kita nak halus macam ni. Okey, tekan butang bulat yang dekat bahagian warna-warna ni. Okey, cuba naikkan sedikit ke atas. Nampak tak? Saiz akan bertukar. Nampak? Okey, jadi untuk menaikkan dia punya saiz brush, okey, drag ke atas, dan kalau nak kecilkan saiz brush, dragkan ke bawah. Okey, dan kemudian jika untuk memudahkan kita nak tanda banyak kan, banyak murid kita, ramai murid kita nak tanda, jadi kita gunakan sahaja stickers. Contoh stickers ni yang saya buat sendiri. Okey, contoh disemak oleh, tulis macam ni. Nak bagi pujian sikit, well done. Okey, dan kita boleh lihat ada tanda dot 2 kat tepi ni kan, warna biru ni. Okay, drag saja, boleh kecilkan, boleh besarkan, kecilkan. Itu saja. Selamat mencuba. Tekan dan tekan send. Anak panah di tepi. Mudah. That's all for now. Don't forget to subscribe to my channel.